dan rakan-rakan sekalian, hari ini bukan kami iaitu uh, Lita, saya Lilita, saya uh, tak dan akan membentangkan uh, tugasan uh, tugasan ketiga iaitu untuk khusus PKK satu dua dua untuk khusus PKK satu Dan isi kandungannya adalah uh, pendahuluan, kesatuan bahasa, peraturan kebahasaan dan penutup. Baik kita lihat dengan artikel yang telah kami pilih untuk analisis. Artikel yang dianalisis membincangkan tentang isu dan cabaran dihadapi oleh guru Cina dalam pengajaran bahasa Melayu di sekolah jenis kebangsaan Cina atau dikenali sebagai isu terdapat beberapa teori pemolehan bahasa yang terdapat di dalam artikel ini. Pemolehan bahasa merupakan proses penting dalam perkembangan komunikasi kanak-kanak di mana kanak-kanak memperoleh keupayaan untuk memahami, menggunakan dan proses ini bukan sahaja melibatkan aspek linguistik asas tetapi juga kemahiran komunikasi yang lebih halus seperti kesantunan bahasa dan penghasaan peraturan India yang bersekolah di KKPC dan mereka lebih cenderung untuk menggunakan bahasa Indonesia sebagai bahasa pengantar dalam sesi pengajaran dan pembelajaran bahasa Melayu. Yang kedua adalah murid KKPC kekurangan minat dalam pembelajaran bahasa Melayu kerana mereka menganggap bahasa Melayu ini agak sukar serta mengelirukan mereka dan mereka juga tidak memberikan perhatian sedikit Ketika guru sedang mengajar di kelas, Mereka Cina juga menggunakan bahasa India mereka dengan sepenuhnya dalam kehidupan sehari-hari, manakala bahasa Melayu yang merupakan bahasa kedua mereka hanya digunakan semasa pembelajaran subjek bahasa Melayu di sekolah sahaja. Untuk pengetahuan semua kesantunan bahasa ini Merujuk kepada penggunaan bahasa yang dan tingkah laku yang sopan. tidak menimbulkan kegusaran, kemarahan atau rasa tersinggung daripada pihak berkenaan. Uh, hujan ini disokong oleh Nick Safia pada tahun 1981 yang menjelaskan kesantunan dapat dilihat apabila seseorang itu berkomunikasi dengan orang lain dengan melihat bahasa yang digunakan oleh mereka iaitu sama ada bahasa berbentuk kasar atau halus. Dalam aspek kesantunan ini terdapat Teori interaksionisme dalam artikel ini Teori interaksionisme ini adalah perbedaan bahasa dan kesantunan berbahasa kanak-kanak dipengaruhi oleh interaksi sosial dengan individu sekeliling mereka Di Malaysia, murid bukan Melayu telah terdedah dengan bahasa ibunda mereka sejak mereka dilahirkan Bahasa ibunda yang kuat telah mempengaruhi uh, cara berkomunikasi dan penggunaan bahasa mereka sejak kecil Buktinya, murid SPKC kurang didedahkan kepada bahasa Melayu dan mempraktikkan bahasa ini dalam kehidupan seharian serta tidak berupa oleh pengalaman langsung. Contohnya, ekspresi wajah, nada suara dan gaya bahasa yang sopan dalam bahasa Melayu ini dikuasai oleh mereka. Hal ini disebabkan oleh mereka tidak membiasakan diri dengan menggunakan bahasa Melayu dalam kehidupan seharian yang menyebabkan mereka tidak memahami cara penggunaan bahasa yang sesuai mengikut situasi. Sebagai contoh, mereka akan cenderung untuk menggunakan bahasa Melayu yang terlalu santai dalam situasi yang rasmi. kurang sesuai seperti mereka akan kelihatan kaku dalam konteks sosial. Hal ini disebabkan oleh mereka tidak mempengaruhi input konkret yang tertutupnya dalam konteks yang bermakna. Ini mengiyakan mereka Pihak-pihak Biar Rizman ini diperkenalkan oleh Ria Skinner Dan beliau menyatakan bahawa pembelajaran bahasa berlaku melalui tingkah laku Yang diperoleh hasil daripada rangsangan dan uh, tidak balasnya Dan uh, pemulihan bahasa berlaku melalui peniruan, pengulangan, pengukuhan dan, dan pembahasan Juga berkait dapat dengan artikel yang kami uh, pilih Berdasarkan artikel, mereka uh, juga menerima perbedaan yang terhad kepada bahasa Melayu Dalam persekitaran mereka Yang menyebabkan mereka tidak mempunyai model pertuturan yang mencukupi untuk dikiru Persekitaran mereka yang penuh dengan bahasa Inggeris Menghalang mereka untuk memperoleh suatu bahasa dan kesantunan bahasa Dalam kehidupan, dalam kehidupan uh, seharian mereka secara sebejaya dan buktinya adalah guru sekolah Cina sering menggunakan bahasa Cina semasa mengajar bahasa Melayu untuk meningkatkan pemahaman murid Cina tentang isi kandungan yang dia diajar oleh cikgu dan kesannya mereka mungkin menggunakan struktur ayat formal dalam perbualan santai atau sebaliknya kerana mereka tidak biasa menyesuaikan bahasa mengikut situasi Selepas saya akan menerangkan peraturan berbahasa mengikut uh, artikel yang dianalisis. Peraturan berbahasa melibatkan penggunaan kata bahasa, sintaksis, contoh ayat dan penggunaan imbuhan serta contoh ayat yang betul. Dengan memahami peraturan berbahasa ini, uh, mesej yang ini disampaikan lebih mudah difahami oleh pendengar atau audiens. Ia juga boleh memastikan bahasa yang digunakan adalah Sopan di mana ia adalah sesuai dengan norma sosial atau situasi komunikasi sama ada ia adalah formal atau tidak formal. Selain itu, intonasi pemilihan kata dan gaya komunikasi juga dikawal oleh peraturan berbahasa bagi mengakaukan kesempurnaan dan keha ke keharmonian dalam interaksi sosial. Seterusnya, menurut teori behaviorisme yang diperkenalkan oleh B.F. Skinner Yang menyatakan bahawa kanak-kanak belajar bahasa dengan meniru perkataan dan struktur ayat yang mereka dengar dalam persekitaran mereka Serta penggunaan bahasa yang betul akan diperhatikan melalui ganjaran positif Seperti pujian, pengiktirafan atau ganjaran fizikal Apabila kanak-kanak mendengar perkataan serta struktur ayat yang menggunakan orang, orang dewasa dan rakyat sebayang, mereka akan meniru peraturan serta bahasa yang sesuai dan menggunakannya dalam pertuturan serta penulisan mereka. Sebaliknya, jika mereka kurang terdedah kepada bahasa yang gramatis, mereka akan meniru dan menggunakan bentuk bahasa yang salah. Menurut Chiu Po Peng pada tahun 2016, Kerajaan Noh Hashima pada tahun 2010 telah menunjukkan kepatahan bertutur yang dicatatkan oleh murid Cina hanya 40 dengan beratus. Beliau mendapati murid bukan Melayu dari SJKC sering menghadapi masalah dalam sebutan kerana sangat kurang mendengar dan tidak berpeluang menggunakan bahasa Melayu dalam kehidupan sehari mereka. Jadi pendekatan seperti eh, uh, permainan ber Bahasa uh, Malaysia perbualan Serta aktiviti berkumpulan Dan bukan sahaja boleh Menyeronokkan pembelajaran Tetapi juga boleh Membantu kanak-kanak untuk Lebih memahami Peraturan suatu bahasa Jadi uh, Seperti Seperti kaedah yang tadi saya sebut Ya bukan sahaja boleh membantu kanak-kanak membina kemahiran komunikasi Ya juga boleh membantu mereka untuk meningkatkan kefahaman dan mengukurkan penguasaan terhadap bahasa Melayu tersebut Seterusnya, pengulangan merupakan satu elemen yang penting dalam teori behaviorisme kerana semakin kerap seseorang mengamalkan suatu contoh bahasa semakin mudah untuk mereka menguasai dunia dengan lebih berkesan. Proses ini membantu murid menghafal, memahami dan mengaplikasikan peraturan tatabahasa bahasa dalam komunikasi harian. Dalam konteks pembelajaran bahasa, guru boleh menggunakan teknik latihan berulang yang lebih interaktif dan berkesan bagi membantu murid memahami serta mengukuhkan penguasaan tatabahasa bahasa. Melalui latihan yang konsisten, kanak-kanak boleh menginternalisasikan syarat bahasa yang dipelajari dan menjadikannya sebagai sebahagian daripada uh, kemahiran komunikasi mereka. Seterusnya adalah teori kognitif di Bismarck dan teori ini uh, diperkenalkan oleh ahli psikologi seperti Jean Piaget yang mengatakan pembelajaran berlaku melalui proses mental dalaman. Dan individu membina uh, Kefahaman mereka melalui Pemberhatian, pengalaman Dan uh, Pemprosesan maklumat secara aktif Dan dalam konteks uh, Pemerolehan ini Kanak-kanak uh, perlu Mencapai tahap perkembangan Mereka uh, tertentu Sebelum mereka dapat memahami uh, Apa yang uh, Konsep yang belajar dalam kelas uh, seperti tata bahasa Dan struktur ayatnya dan murid membina pemahaman mereka tentang bahasa dari pemerhatian dan percubaan dan perkembangan kognitif yang matang diperlukan sebelum seseorang dapat memahami konsep kata bangsa dan membentuk struktur ayat yang betul. Berdasarkan artikel yang dianalisis, murid eksekutif sering melakukan kesalahan dalam membina ayat dan mengeja perkataan kerana mereka cenderung menggunakan suka ayat yang sedia ada dalam bahasa Cina ke dalam bahasa uh, Melayu ayat tidak ayat bahasa Melayu buktinya artikel ini menyatakan bahawa murid SJKC melakukan banyak kesalahan dalam aspek tatabahasa bahasa seperti imbuhan struktur ayat dan pemilihan kuasa kata dan ini membuktikan bahawa mereka masih dalam proses membina kefahaman terhadap peraturan berbahasa asas bahasa Melayu dan belum mencapai Pemahaman yang ke dalam Dan seterusnya mereka turut menghadapi kesulitan dalam sebutan dialek dan penguasaan kosakata kata Kerana uh, mereka lebih terpengaruhi oleh bahasa mereka iaitu bahasa Cina Dan hal ini menyebabkan proses penguasaan bahasa Melayu mereka akan terbatas uh, dan mungkin lambat dan berdasarkan Nazar dan Rahman pada 2018 Mereka menyokong puja dengan menyatakan bahawa Murid ini kurang pendedahan kepada bahasa Melayu Dan kurang kuasa kata akan menghadapi masalah dalam sebutan Dan ini kerana mereka tidak biasa mendengar sebutan Yang betul dan cenderung menggunakan bunyi atau intonasi Berdasarkan bahasa ibundanya iaitu bahasa Cina Dan kesannya mereka mengalami penjelasan fonologi seperti menyebut perkataan dan gaya dengan gaya dialek ibunda sehingga menjadikan pertuturan mereka sukar dipahami. Sebagai penutup, pemerolehan bahasa melibatkan lebih daripada sekadar penguasaan tatabahasa bahasa dan pembetaraan kata. Pemerolehan bahasa merangkumi perkembangan komunikasi Kira, kira sosial, emosi dan kognitif yang membolehkan kanak-kanak berinteraksi dan dunia, dunia sekeliling secara berbanyak. Dengan bertahan berkerusan kepada persekitaran berbahasa yang kaya di rumah, tadika atau dalam komuniti, kanak-kanak dapat mengasah kebolehan mendengar, bertutur membaca dan menulis sembilan mempelajari norma kesantunan dalam konteks budaya. Sokongan pertama daripada ibu bapa, pendidik dan masyarakat juga adalah penting untuk memastikan setiap kanak-kanak mencapai potensi penuh mereka dalam penggunaan bahasa sedang membina asas kukuh bagi pembelajaran dan interaksi sosial sepanjang hayat. Sekarang adalah sesi soal jawab. Saya nak tanya bagaimana seorang guru boleh menggalakkan kesan bahasa dalam kalangan kanak-kanak, terima kasih atas soalan yang diberikan. Pada pendapat saya, guru boleh menunjukkan contoh teladan yang baik kepada kanak-kanak dalam penggunaan bahasa yang baik dan sopan. Selain itu, guru juga boleh menetapkan peraturan penggunaan bahasa dan beradab di dalam bilik darjah seperti kanak-kanak uh, tidak -kanak boleh uh, bercakap kasar dalam bilik darjah uh, guru juga boleh menjalankan aktiviti seperti bercerita dan main peranan supaya boleh mengajar kanak-kanak tentang kata-kata yang sopan seperti uh, terima kasih atau minta maaf supaya mereka boleh menggunakan uh, bahasa yang sopan dalam kehidupan 8 data bahasa dan sebutannya kerana mereka memilih Kefahamannya berdasarkan struktur bahasa ibunda bahasa Cina dan mereka uh, dan mereka uh, fahamkan yang berdasarkan uh, struktur bahasa ibunda mereka yang berbeza dengan bahasa Melayu dan untuk mengatasinya guru boleh uh, menyediakan pelbagai aktiviti seperti membina skema bahasa bahasa Melayu melalui latihan, refleksi dan pembetulan yang bersutu dalam kelas Soalan saya adalah Apakah cabaran yang mungkin dihadapi oleh murid apabila menggunakan jelang bahasa ini dalam situasi sebenar? Terima kasih atas pertanyaan Bagi soalan ini, antara cabaran utama yang mungkin dihadapi oleh kanak-kanak adalah kegeliran dalam menggunakan suatu bahasa yang betul serta menggunakan bahasa rojak. Selain itu, terdapat juga kanak-kanak yang mungkin akan mungkin kurang arif tentang peraturan berbahasa ini seperti penjodong bilangan, penggunaan kata bahasa yang betul atau tanda baca yang sesuai. Bagi mengelakkan situasi ini, kanak-kanak adalah digalakkan untuk melibatkan diri dalam aktiviti pembelajaran yang berkaitan dengan penggunaan bahasa seperti tadi yang saya kata simulasi berbualan atau laporan. Ada soalan lagi tak? Tak ada. Itu saja dan kata-kata kami sekadar mengatakan.